bekas penyampai radio Sinar FM Najman Muhammad 51 disahkan positif COVID-19 tak 4 semalam. Menerusi perkongsian dalam laman Facebook, Najman memaklumkan dirinya positif selepas menjalani ujian reaksi rantai polimerase PCR. Najman kini sedang menjalani rawatan di Hospital Pakar Puteri KPJ Johor Bahru menggunakan bantuan oksigen berikutan tekanan yang rendah. Selain Najman, isterinya Hawa Atan dan dua cahaya mata Amirul Akid dan Amirul Akif turut disahkan positif. Sebelum ini, isterinya yang berada pada tahap 4 nama semakin pulih dan mungkin dibenarkan keluar hospital. Manakala dua anaknya pula hanya menjalani kuarantin kendiri di rumah. Bagaimanapun Najman berkata, tahap oksigen semakin merosot di bawah paras 95% pada Jumaat lalu. Atas nasihat doktor, saya dikendaki menggunakan oksigen. 20 Ogos 12.15 tengah malam, demam melampau. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit hamba-Mu, Ya Rab. COVID-19 fighter.